everybody. Okay, hari ni kita nak buat udang. Okay, alright. So today we are going to look at a special recipe. Yang ni kita buat udang masak kari dengan sweet potato. Okay, so ubi keledek lah. Ha, pernah dengar tak? Okay, resipi yang ni. Okay, alright. Now kita nak tengok bahan-bahan. Okay, kita nak bawang merah satu yang besar. 3 ulas bawang putih, okey, santan, okey, cili, 2 cili hijau besar, okey, and also daun ketumbar, okey. Untuk kari kita nak serbuk cili dengan serbuk untuk meat lah, okey. Right. Selain daripada tu, kita nak sawi, alright. Udang. Okay, sawi, ha, saya malas nak angkat lah. Sawi, udang dengan sweet potato. Okay, panaskan kuali. Alright, now yang ni maybe saya pun tak tahu terfikir nak buat macam mana. Sebab actually Dr. Wasson minta untuk udang sambal belacan. Okay, but saya dah buat dah lah sambal belacan dengan ikan bilis. Lepas tu nak cuba prawns macam ni. Okay, just say kalau tak dan nak masak sayur. Okay, yang ni dah ada udang, dah ada sawi, dah ada sweet potato. So dah ada cukup dah dia punya khasiat dia. Boleh makan dengan nasi macam tu je. Okay, right, jom kita lihat macam mana nak buat. Okay, panaskan minyak. Alright, lepas tu masukkan bawang merah. Okay, bawang putih. Lepas tu masak dulu bagi dia beraroma. Lepas tu kita masukkan serbuk kari dengan sweet potato. Okay, right. Nah, kalau yang nak buat yang ni vegetarian pun boleh. Okay, jangan pakai udang tu lah. Okay, lepas tu kalau vegetarian nak lagi sedap, boleh masukkan tofu dengan kacang tanah. Okay, tumbuk dulu kacang tanah tu, lepas tu masukkan kacang tanah. Okay, ini dia beraroma. Okey, bila bawang merah dah mula keperangan, okey, masukkan, alright, ubi keledek lah. Okey, now kalau nak tengok dia punya sukatan dia, saya pakai setengah kilo udang, okey, satu ubi keledek yang besar dia macam ni, bukan yang kecil tu, okey, right? Now masukkan ubi keledek, ini daun. Lepas tu masukkan serbuk cili sedikit. Okey, lepas tu masukkan, you know, meat curry powder yang kita pakai untuk meat lah, untuk kambing ataupun ayam. Okey, meat curry powder sebab kita nak bagi dia masak kan meat curry tu. Okay, kari tu, serbuk kari tu kena masak. Kalau tak, tak sedap. Okay. Ah, yang ni ikut rasa lah. Okay. Saya tak pakai serbuk cili banyak sebab anak nak makan, dia tak makan pedas sangat. Okay. Gaulkan dia macam ni. Okay, kalau nampak kurang minyak, just tambahkan minyak. Kita nak bagi dia pecah minyak. Bila dah gaul sebati, okey, tutup. Okey, untuk bagi dia masak sebab kentang ubi keledek kan. Okey, ubi keledek dia ambil masa sikitlah nak masak. Alright. Okey. Okey, bila nampak kentang dah keledek kentang dari tadi saya duk sebut kentang tau. Ha, bila nampak keledek tu dah lembut, okey. Masukkan cili, masukkan air. Okay, now udang dia cepat.
cepat nak masak. Okey, so tak perlu masukkan awal-awal. Okey, kalau tak nanti actually udang, chicken all boleh overcook. Okey, when it's overcook, dia akan jadi terlalu macam chewing gum macam tu. Dia jadi chewy. Okey, so kita nak dia fresh. Okey, so kita tak nak dia chewy. Okey, so kita akan masukkan in the end. Okey, lepas masukkan chili. Okey, masukkan air. Right, boleh masukkan garam ke? Okay, garam secukup rasa ya. Okay, gaul biar dia masak sekejap. Lepas kita nak masukkan sawi. Okay. Right. Okay, dah mendidih dah. Alright. Okay. Sekarang masukkan sawi. Sawi make sure dah cuci ya. Okey. Dah cuci bersih-bersih takut ada pasir. Lepas tu udang kalau nak biarkan dengan apa? Kulit dia pun okey. Alright, sebab lagi sedap. Tapi kalau untuk anak-anak lebih senang tu tanpa kulit lah. So saya dah buang kulit dia semua. Okey. Right, gaul. Dan sawi dah masak, masukkan. Masukkan santan. Okey, bila santan dah masuk, gaulkan dia. Tak boleh biarkan santan terlalu lama, eh. Okey. Right. Lepas tu masukkan udang. Okey, so kalau tengok tu udang tu banyak. Okey, so saya tambahkan air. Okey, daun. Ingat eh, kita kena check garam eh. Sebab tadi tu kita masukkan sikit je. Sekarang dah tambah air. Okay. Lepas tu tutup. Ha, yang ni santan rasanya sedikit lah. Boleh tambah lagi santan. Okey, saya nak tambah santan lagi. Sebab udang tu banyak. Dia kena warna creamy sikit. Okay. Bersusu sikit warna dia. Ha, barulah santan tu cukup. Ha, okay. Ni warna yang kita nak. Okay. Alright. Okay. Sekarang boleh tutup. Now, see, udang dah kembang, so dia dah masak. Okay, kita nak cuba sikit. Untuk saya, garam cukup. Okay, untuk saya garam cukup dah. Okay, siap. Okay, sangat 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 sedap. Okey. Tutup api. Masukkan daun ketumbar. Okey, just on top. Cuci dulu ya.
So yang ini adalah kari udang dengan ubi keledek. Okay. Alright, so it's sangat sedap. First time I pun try. Okay, I like the taste. Alright. Hope you guys enjoy it. Okay, and try it. Okay, bye.